Hi guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Okay, hari ni punya video ialah video kita nak review produk makeup daripada Shopee, iaitu eyeshadow palette. Hari tu kita ada buat makeup collection kan. Lepas tu kita ada tunjuk kat korang ada makeup daripada Shopee yang kita beli. Kita belum pakai, belum try lagi. So hari ni kita nak try produk tu, iaitu kita dekat sini kita ada 3 eyeshadow palette, iaitu daripada iMagic, Mangmans, kita tak tahu macam mana nak pronounce brand ni. Okay, lepas tu yang ketiga ialah Keybase. Okay, hari ni kita akan try satu-satu, mana yang okay, mana yang tak. So kalau korang nak tahu macam mana, please stay tune, okay? So, untuk subscribe and like to this video, okay? Eyeshadow palette yang kita akan try hari ni ialah Keybase, daripada Keybase ni. Kita belum buka lagi. Okay, ni dia ada plastik dalam ni. Okay, produk ni dia dalam kotak sebenarnya, tapi kotak tu kita dah buang sebab kita ingat kita akan pakai kan, tapi belum. So kita akan tunjuk dalam video ni lah kita pakai eyeshadow ni. Okay, kita akan try. Dekat sini dia ada 1, 2, 3, 4, 5 5 warna matte dan selebihnya warna glitter, warna glitter macam ni. So kita akan swatch. Korang rasa korang nak swatch warna apa? Kita akan swatch warna gelap ni, warna biru ni. Okay, warna dia, tengok. Cantik gila. Okay, warna dia pigmented gila guys. Ni yang kibas punya. Lepas tu kita akan swatch warna coklat ni. Ni warna matte juga. Warna matte ni dekat sini. Wow, okay, tu dia. Lepas tu kita akan swatch satu warna glitternya. Kita akan ambil warna kuning kat sini. Warna ni, warna glitter. Macam warna gold macam tu. Okay, ni dia guys. Okay, kita akan swatch kat sini. Wow, cantik kan? Okay, kita akan try pakai dekat mata. Okay, first sebelum kita pakai tu, kita akan pakai eyeshadow base daripada Essence. So okay, buat pengetahuan korang, kita bukannya makeup artist ke apa, so mungkin ada salah ke apa kan. Okay, kita pakai je kat situ. Kita akan pakai sebelah mata je sebab mata sebelah lagi kita akan try untuk eyeshadow palette yang lain. So first kita akan pakai warna ni dulu. Susah lah, tak ada cermin. Palette ni tak ada cermin. So macam susah sikit. Okay, kita pakai belah ni mata. Okay, kita pakai keseluruhan dulu sebagai base. Lepas tu kita akan buat sebagai crease. Crease kita akan pakai brush yang macam ni. Brush yang macam ni. Kita akan ambil warna macam oren-oren ni. Oren-oren. Eh, nampak tak? Cantik juga. Dia macam senang nak blend. Lepas tu kita akan ambil warna coklat ni. Oh, tengok. Okay, lepas tu kita akan ambil yang glitter. Kita kena pakai brush yang macam ni. Glitter yang warna warna ni kot. Ini. Kita ni main-main cepat je. Sebab kita memang tak pandai makeup pun. Okay, pakai. Lepas tu kita akan ambil warna glitter macam warna kuning-kuning ni. Warna kuning. Sebab je. Kita letak.
pakai jari. Korang nampak tak? Okay, dekat bawah bahagian mata ni, bawah ni, kita ambil warna warna oranye tadi. Warna ni kita letak. Warna dia cantik juga. Okay, lepas tu kita akan try sebelah sini dengan palette daripada mangga. Cuan. Okay, oh ada plastik. Okay, warna dia macam ni. Cantik kan? Warna dia macam mana? Lebih kepada natural dengan sweet pink macam tu lah, pink. Okay, kita akan try pakai warna. Warna ni sebagai base dulu, warna creamy ni base. Oh, palette ni pun tak ada cermin. Susah lah tak ada cermin. Okay, lepas tu kita akan pakai warna macam warna-warna pink ni sebagai warna crease. Oh, shadow ni pun dia sangat pigment. Sama macam kibas tadi. Tengok. Nampak kan warna dia. Cantik warna dia. Lepas tu kita akan ambil warna burgundy. Ni campur sikit. Okay, so kita akan ambil warna. Oh, dekat palette ni kita lupa nak cerita. Dia ada 9 warna matte. Lepas tu yang lain semua warna macam ada glitter sikit. So kita akan ambil warna sunset ni. Nampak tak sunset ni? Warna glitter. Kita akan sapu dekat ni atas. Kita pakai jari je. Mana brush? Okay. Cantik. Lepas tu kita akan ambil warna macam, ada warna apa ni, tak tahulah. Dia macam warna coklat. Dia tulis kat sini warna Gold stone. Macam ni hijau. Hijau lumut ke warna apa tak? Oh, benda ni. Okay, blend. Ini warna dia. Nampak? Okay, tu warna yang berbeza daripada dua palette yang berbeza. Okay, ni settle. Kita nak swatch sikit untuk korang warna-warna untuk eyeshadow mangga ni. Mangga. Kita akan ambil warna violet ni. Violet. Swatch tengok ni warna purple. Cantik gila. Ni. Ha, cantik kan? So next warna cashmere ni. Kita ambil warna ni. Cantik je warna dia. Ni.
ni. Cantik gila. Lepas tu last kita akan ambil warna mid. Kita ambil yang pumpkin. Lepas tu kita tusuk sikit sini. Cantiknya, ya Allah. Warna dia pigment gila kan. Untuk palette yang semurah ni, kita akan letak harga. Warna dia sangat macam okay, last sekali daripada iMagic. Ni iMagic ni. Oh, palette dia cantik gila. Tengok ni macam glitter-glitter. Sama macam mangga ni. Mangga. Glitter kak. Ha, yang ni pun glitter. Warna rose gold. Cantik gila. Yang ni ada 16 warna. Okay, yang ni ada 18. Yang ni pula ada apa ni? 15. 18. Yang ni ada 16. Okay, 16 warna. Okay, ni klasik dia. Okay, kita suka palet ni sebab dia ada cermin. Kita suka palet yang ada cermin. Okay, dekat sini kita akan test celah sebab mata kita ada dua je kan. So, kita dah tak tepat nak test. So, kita akan suka iMagic punya palet ni. Okay, palet ni ada cermin guys, ada cermin. Lepas tu dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 warna matte dan selebihnya warna glitter. Glitter dia cantik je. Sekejap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 warna matte. Dia ada 10 warna matte dan selebihnya 6 warna ialah warna-warna macam glitter je tu. Okay, kita akan try warna Rebel. Rebel ni warna glitter. Tengok guys. Tengok ni. Kita akan swatch kat sini. Ya Allah. Cantik gila kan. Tengok tu. Okay. Lepas tu kita akan ambil warna gold. Dia tulis kat sini warna sing. Dia tulis. S-I-N-G-H. Sing. Okay. Glitter dia ya Allah. Macam moist macam tu. Glitter dia. Okay. Lepas tu dia tak kering. Dia tak dry. So tengok ni. Cantiknya. Ya Allah, palette murah guys. Okay, next kita akan ambil warna matte. Kita suka sangat warna drama ni. Macam pink je, macam hot pink gitu. Lepas tu kita akan swatch warna hot pink ni. Drama. Dia macam agak berdebu sikit palette ni. Tengok warna dia. Ada pink. Jadi akan swatch warna dia guys. Cantik gila kan warna dia. Okay. Nah, tu saja kita swatch untuk makeup kali ni. Kita swatch dan kita review. Okay, tiga-tiga ni kita suka and kita tak menyesal beli palette ni. So kalau korang suka, korang boleh tekan link dekat description box. Kita akan letak link untuk setiap kedai ni and berapa ringgit harga dia, kita letak sekali. Okay, tu sahaja video kita untuk kali ni. Jangan lupa untuk like dan subscribe dan komen dekat bawah palette makeup apa yang korang nak kita try. Okay, lepas ni thank you for watching. See you guys next time in my next video. Okay, bye-bye.